Pintu pun tak besar. Kami gambar kuat apa? Ah, buat kenangan last. Kenangan apa? Apa? Hari kita buka aku. Ah, lah dah. 15 ni. Ha? Peace. Tak kena. Ha? Bawa lori, bawa lori. Ha? Bawa lori. Lori dah kecil. Biarlah. Oh. Lori apa? Berapa gauge? 20 ton lori. Ah, lori trailer. Ah, ya. masuk sini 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 dalam. Dalam. Lori trailer panjang ke? Ah, panjang punya. Lama dia. Dia ni baru lepas beras. Okey. Tak kena bukan nak mulai saya. Eh, makan kat luar aje. Kursi dalam tak ada. Oh. Okey, mai mai lagi taksi eh. Yes, makanlah. Ah, jap aku nak makan dulu. Ah, tu jauh. Masuklah, Mel. Mama Z, selamat hari raya. Sate je. Okey. Yo. Ha? Gimana? Keluar kejap. Keluar. Ya, keluar ke mana? Luar negara, luar negeri. Ah, itulah pasal. Mana? Mana? Kami video mana? Ha ah. Satu kali ya. Simpan. Itulah. Tak apa, 15 lah dah. Bila nak jumpa lagi? Ada tanya mai mana di Batu Hun. Dari itu. Ah, ni seorang ni. Bezen. Kau tak makan ke? Nak keluar sekejap lagi. Kenangan-kenangan 15 last. Cantik eh. Lagi. Semua kau je orang. Okey. Last. Ah, last ah. Depan dia, ya Allah. Tu boleh makan lagi. Ah. Ni ambil tu, ambil apa? Oi, sampai ke belakang ke? Ni barang bukti. Jangan. Oh. Mana CD dia? Nak ambil kereta sorong.